Cik Yah bukan datang seorang tau. Hah? Ada orang yang teman. Sekali lagi kacau Cik Yah. I bocorkan rasa you, okey? Tapi saya kerja kat kafe tu dan saya sumpah saya tak tahu kafe tu Puan Suzan yang punya. Suzan, are you okay? Huh? Tak sihat ke? Awak kenapa ni? Zarul. Kau buat apa kat sini?